bagaimana Pak dengan perbincangan hari ini? Pada pandangan saya, alhamdulillah positif lah. Sekarang ni setakat ni usaha tu macam mana untuk orang kata kebersamaan dalam pelaksanaan ni lah? Di peringkat kami di Kelantan tu, kami telah tubuhkan jawatankuasa teknikal Enakmen Jenayah Syariah dan kita telah bincang beberapa perkara dan langkah-langkah. Kunjungan saya pada hari ini ialah kunjungan resmi untuk menyatakan secara resmi kepada pihak Kerajaan Persekutuan tentang hasrat dan juga cadangan-cadangan kita. Dan bila pihak pusat berhasrat untuk mewujudkan jawatankuasa teknikal di peringkat kebangsaan, maka kami menyambut baiklah cadangan ini dan mudah-mudahan jawatankuasa teknikal ini boleh membantu dalam usaha untuk melaksanakan apa ni undang-undang jenayah syariah di negeri Kelantan. Kalau tadi dengan parti komponen di sebelah sini, macam mana juga parti komponen di Pakatan Rakyat? Ya, Pakatan Rakyat kami telah mengadakan perjumpaan dengan DAP dan juga PKR dan kita telah menjelaskan kepada mereka tentang hasrat dan juga cadangan kita seperti mana yang saya sebut bawah inilah kepada akhbar. Itu kita sebut dan kita rasa puas hatilah dengan apa yang telah kita terangkan kepada mereka. Ya, kita akan nanti kita tengok kami sama Rustia, kita dah lantik JAKIM untuk melihat perkara ini dan juga nanti di peringkat negeri Kelantan dan juga pusat juga akan memberikan cadangan nama dan kemudian nanti pengusinya kita akan, sebab kita nak orang teknikal sendiri. Sebab kalau kita masuk orang-orang yang politik, nanti dia lebih menjurus buah pikiran itu kepada soal politik semata. Tapi kita melihat ini dan kemudian barulah dibawa kepada jawatankuasa pusat orang-orang politik untuk memberikan pandangan pula. Ya? Jadi jawatankuasa bersama lah. Ada nama spesifik? Belum lagi. Ada esok kita bagi.